سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. Amma ba'du. Yang berusaha ahli jawatan kuasa surau Hidayah ini masuk Taman Desa Indah. Taman Desa Indah. Para asatidzah, utamanya Ustaz Zul. Dan Ustaz Zul selalu panggil Mu'alim aja lah. Mu'alim Zul. Dari mula-mula kenal sampailah sekarang. Jadi kalau panggil Ustaz lah, tak apa-apa selesa macam orang lain. Jadi kalau panggil Mu'alim, rasa dekat. Tuan-tuan Imam, tuan-tuan Bilal, hadirin sekalian yang berbahagia, Alhamdulillah. Malam ini kita malam ketiga rasanya. Malam ketiga, Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita taufik kita dapat menunaikan salat maghrib secara berjamaah. Tuan-tuan, sementara kita menunggu masuknya waktu Isyak, kita adakan kajian, kita bincang bersama faraid, ilmu faraid. Tuan-tuan, sikit dalam hadis Nabi SAW dikatakan, man sallal isya'a jama'atan faka'annama qama nisfal laili. Jadi kita menunggu waktu Isyak ni, barang siapa yang menunaikan salat Isyak berjamaah, seakan-akan dia melakukan qiyamul lail separuh malam. Kita tunggu ni. Wa man shalla subha jama'atan faka'annama qamal laila kullahu. Barang siapa yang menunaikan salat berjamaah waktu subuh, maka seakan-akan pahalanya sama seperti orang yang qiyamul lail semalam suntuk. Tapi bukan bermakna hadis ini menyuruh kita untuk meninggalkan tahajud ataupun qiyamul lail. Baik, salam dan salam semoga tetap tercurah pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut keluarga dan sahabatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Tuan-tuan, pada malam ini kita mulakan kitab kita dah ada, iaitu Al-Fiqhul Manhaji ala Madhabil Imam Syafi'i, kitab fiqh madhab Syafi'i, jilid yang kelima rasanya malam jadi selepas wasiat. Dan Mu'alim Zul dah surau dah fotokopi tadi dan ada pada tuan-tuan. Kita mulakan hikmah pusaka disyariatkan. Sebab tiap-tiap syariat yang Allah tetapkan kepada manusia itu pasti ada hikmah. Hikmah. Wuduk ada hikmah, salat ada hikmah, zakat ada hikmah. Semuanya ada hikmah. Sampai kepada iddah ada hikmah. Demikian juga Allah Subhanahu Wa Taala syariatkan faraid kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ada hikmahnya. Hikmah hukum pusaka disyariatkan dan harta dibagikan kepada pewaris amat jelas. Jadi memang amat jelas dia punya hikmahnya. Yang pertama adalah menghormati fitrah manusia. Menghormati fitrah manusia, tuan-tuan. Fitrah ini adalah sifat semula jadi kepada manusia. Tabi'i manusia, sifat semula jadi manusia yang memang Allah kurniakan kepada kita. Sama ada kita ini Islam atau tidak, fitrah manusia sama. Maknanya apa? Dalam satu hadis Nabi SAW, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap anak yang dilahirkan ke muka bumi ini, yuladu alal fitrati, dilahirkan berasaskan kepada fitrah, sifat semula jadi, suci bersih. Kemudian fa'abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Maka kedua orang tuanya lah yang akan menjadikan dia sama ada orang Yahudi, Nasrani atau penyembah api. Maknanya tuan-tuan, yang dapat mempengaruhi kepada manusia adalah lingkungannya, bi'ah dia, persekitaran. Ibu, ayah, ataupun sekarang kawan-kawan dan yang lain-lain. Jadi, menghormati fitrah manusia.
Allah menetapkan fitrah manusia mengasihi anak yang dianggap sebagai cahaya hidup dan penyambung hayatnya. Oleh itu, kita dapati manusia menganggap sanggup berusaha, bersanggup bersusah payah hanya untuk anak-anak mereka. Dengan kesungguhan inilah, kehidupan dan kekayaan dunia berkembang. Sekiranya Islam mengharamkan pusaka, niscaya kesungguhan untuk bekerja menjadi malang dan jiwa mereka tertekan. Manusia melihat dunia ini gelap dan segala usaha mereka hanya sia-sia. Hasil susah payah yang mereka akan bertukar tangan mungkin kepada orang yang tidak disukai mereka. Fenomena ini bertentangan dengan fitrah yang Allah jadikan untuk manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya." Harta dan anak pinak itu adalah perhiasan hidup dunia. Tuan-tuan, fitrah yang Allah berikan kepada kita, sifat semula jadi yang Allah berikan kepada kita, hasil perkawinan. Tujuan perkawinan adalah liiradatin nasli, untuk mendapatkan turunan, untuk mendapatkan anak. Oleh karena itu tuan-tuan, seorang ayah, seorang ibu sanggup berkorban apa saja untuk mempertahankan dan demi keselesaan anak. Orang yang tengah mengandung, dan ketika dokter mengatakan, ini secara sains, awak mati atau sekarang anak hidup, anak mati ataupun awak hidup. Ketika tuan-tuan seorang ibu dibuat pilihan salah satu di antara dua ini, kebanyakan ibu yang mengandung memilih apa tuan-tuan? Memilih tak apalah dokter, saya mati tak apa, asal anak saya hidup. Ini sifat semula jadi manusia tuan-tuan, maknanya dia ingin anak-anak dia, keturunan dia hidup dalam keadaan bahagia, tidak sengsara, walau bagaimanapun. Semampu ayah dan semampu ibu, itulah perjuangan kedua orang tua kepada anak-anak. Mereka tak perlu selesa asal anak-anak selesa. Oleh karena itu tuan-tuan, ini adalah sifat semula jadi manusia. Oleh karena itu, maka semua manusia tak ingin harta yang dia kumpulkan, harta yang dia dapat anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala dimiliki oleh orang yang tak berhak. Tuan-tuan, anak kita tak boleh terputus sampai bila-bila. Tapi isteri boleh terputus dengan adanya perceraian. Anak tak akan terputus sampai bila? Itulah anak tuan-tuan, itulah anak puan-puan. Anak kita tetap anak kita. Tapi isteri, ada istilah bekas isteri saya, disebabkan bercerai. So, macam mana dalam Islam ada talak, ada perceraian, itu pun ada hikmah tuan-tuan. Banyak hikmah. Hikmah ada dalam perceraian, di antaranya orang bercerai di antaranya karena tidak dapat apa? Tak dapat keturunan. Ada di antara seseorang minta maaf tahun pertama kahwin tak dapat anak, kedua tak dapat anak, ketiga tak dapat anak, tahun keempat tak dapat anak, kelima pun tak dapat anak. Dia kata kepada suami dia, "Abang, kalau saya tahun ke-6 tak dapat anak, abang boleh kahwin lagi." Tak apalah begitu. Tapi kadang-kadang seorang suami nak anak bagi tahu isteri, nak kahwin lagi, isteri tak bagi. Kalau abang anak-anak nak kahwin lagi, abang kena pilih antara saya dengan dia. So, terjadi perceraian secara baik. Apa yang berlaku tuan-tuan? Suami kahwin lagi lain, isteri pun kahwin lain, ternyata Allah berikan karunia kepadanya, dua-dua anak, ada anak. Siapa hikmah ada di sini? Tuan-tuan, kalau kita menanam pokok kurma di sini, mungkin tak berapa cantik dia punya apa? Dia punya buah. Tapi kalau kurma ditanam di Mekah, dia tumbuh berkembang dan buahnya sedap. Demikian juga durian, tanam di sini, buahnya banyak, buahnya lebat, buahnya sedap. Tapi kalau tanam di mana?
di Mekah mungkin tak berapa jadi. Itulah hikmah kenapa Allah Subhanahu wa taala syariatkan talak di dalam Islam. Baik. Di antaranya lah Allah Subhanahu wa taala berfirman, tuan-tuan, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta dan anak-anak adalah perhiasan dunia. Oleh karena itu dalam suratul Kahfi Allah lanjutkan ayat ini, wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Karena kita tahu bahwa harta dan anak-anak keturunan ini adalah hanya merupakan perhiasan dunia, tuan-tuan. Hanya merupakan perhiasan dunia, jangan terpedaya dengan perhiasan dunia. Sebab dia bukan perhiasan akhirat. Agar anak-anak kita dan harta kita menjadi besok perhiasan akhirat, kita infakkan harta kita ke jalan Allah. Kita didik anak-anak kita dengan apa, tuan-tuan? Dengan didikan agama. Saya mengajar di sekolah menengah Al-Hidayah sejak 96 sampai sekarang. Tuan-tuan, saya bukan tak bangga lah kalau sekarang mualim si Fulan dah jadi ini, sekarang jadi doktor, sekarang kerja. Saya bangga. Tapi tuan-tuan, saya lebih bangga kalau saya jumpa murid-murid saya di berjamaah di masjid. Sebab apa, tuan-tuan? Inilah yang akan meneruskan sujud kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan diteruskan oleh anak-anak murid kita. Dan kita akan lebih bangga kalau anak-anak kita sendiri meneruskan sujud kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jumpa di masjid, rasanya anak-anak kita jumpa di masjid semua jamaah. Rasanya hati kita rasa kita ada harapan, tuan-tuan. Besok di kubur inilah yang akan meneruskan sujud kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga seterusnya dan seterusnya. Apalagi kalau yang jadi imam itu anak tuan-tuan dan puan-puan. Masuk masjid, Allahu Akbar, Tengok-tengok anak kita jadi imam. Tengok-tengok pelajar kita jadi imam. Contoh kan? Itu merupakan satu kebanggaan pada saya lah. Jadi maknanya, apa dia? Anak-anak kita, harta kita, bagaimana untuk menjadi modal besok di akhirat. Oleh karena itu, wal baqiyatus salihatu. Yang kekal itu adalah as-salihatu, amalan-amalan baik. Amal saleh itu yang akan kekal, khairun inda rabbika. Lebih baik di sisi Tuhanmu tuh. Tuan-tuan, amalan saleh ini adalah bekalan kita besok untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan harapan kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, karena amalan baik ini menjadi bekalan yang kekal besok di akhirat, maka kita kena banyak berbuat amal saleh. Sebab orang yang tak berbuat amal saleh tak ada harapan. Khairun inda rabbika thawaba. Amal saleh ini adalah yang paling baik besok di sisi Tuhanmu. Allah akan bagi pahala. Pahala apa? Tentu surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita beramal baik, maka kita ada harapan untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala berbanding orang yang tak beramal baik. Kemudian wa khairun amala. Dan amal saleh ini adalah khairun amala, sebaik-baik kita harapan kita besok di akhirat. Tuan-tuan, dengan demikian maka Islam menghormati hak milik pribadi. Dengan adanya harta pusaka ini, dengan disyariatkannya harta pusaka ini, tuan-tuan, maka Islam menghormati hak milik pribadi kepada siapa harta ini akan dibagikan. Tak mungkin harta kita dibagikan kepada jiran ataupun orang yang tak dikenali. Kecuali ada kes-kes tertentu. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Telah dihiaskan kepada manusia. Allah berfirman dalam surah Ali Imran,
Ayat ke-14, hubus syahwat. Manusia ini tuan-tuan, hubus syahwat, suka mengikuti, suka kepada kehendak hawa nafsu. Suka ikut kehendak hawa nafsu. Itu memang tabiat semula jadi manusia. Oleh karena itu dalam bidang tasawuf tuan-tuan, di antara sekarang orang bagaimana akan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia memotong keinginan hawa nafsunya. Nak makan sedap dia potong, nak apa macam tak potong, baru dia boleh dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak potong keinginan hawa nafsu ini, sampai bila-bila kita tak akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Contohlah. Contoh. Balik rumah sebab apa? Ada perlawanan bola. Sementara isyak tak masuk lagi. Itu keinginan hawa nafsu kita apa? Nak tengok bola secara live. Kalau kita boleh potong benda ini, insyaAllah kita bertambah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini memang sifat semula jadi manusia. Zuyyina linnasi hubbus syahawat. Yang pertama, minan nisa. Suka kepada perempuan. Di antara syahwat yang diingini oleh manusia di sini adalah minan nisa. Oleh karena itu, tuan-tuan, orang lelaki ini memang suka pada perempuan. Perempuan pun sama lah, tapi orang lelaki yang memulakan, yang melamar mesti lelaki. Jarang yang melamar perempuan. Minan nisa. Jadi kalau sekarang orang lelaki ini suka kepada apa? Pada perempuan. Yang pertama. Selepas itu dah kahwin, wal banin. Suka kepada anak-anak. Oleh karena itu kalau jumpa kawan-kawan dah lama tak jumpa anak, berapa yuk? Anak saya sekian. Keturunan ni wal banin wal qanatiril muqantarah, dan suka kepada harta yang banyak, minadz zahabi wal fiddati, suka kepada emas dan suka kepada perak, suka pada USD, ringgit dan lain-lain. Maknanya yang berkaitan dengan harta. Itu memang sifat tabiat semula jadi manusia. Oleh karena itu Allah syariatkan faraid ini agar manusia memberikan harta pusaka ini, peninggalannya, kepada orang-orang yang dekat dengan mereka. Isteri dapat, anak-anak dapat, ayah dapat, ibu dapat, belah kiri kanan, saudara lelaki, saudara perempuan dapat. Tapi ada beberapa syarat. Yang kedua, tuan-tuan, hikmah dia adalah merealisasikan keseimbangan sosial dalam lingkungan keluarga, kerana harta yang mereka miliki melalui pusaka ini mendatangkan kebaikan kepada mereka. Tuan-tuan, kalau kita betul-betul ikut hukum faraid, keluarga akan menjadi aman damai. Oleh karena itu, biasanya kalau sekarang ada orang akan ingin membagikan harta dia dan tak faham tentang faraid, biasanya ustaz ataupun ustazah, guru yang menerangkan faraid akan terangkan dari awal sampai akhir. Akhirnya apa? Inilah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak faham, tuan-tuan, itu yang rasa hati berat. Hati berat kalau kita tak faham. Kenapa ini dapat sekian, saya dapat sekian? Sebab bi ghairi ilmin, tanpa ilmu. Dengan ilmu, dada kita akan merasa apa? Lega. Ini adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada ilmu dalam Islam yang amat terperinci Allah terangkan melainkan ilmu faraid. Satu persatu. Syariat yang Allah terangkan secara terperinci, luar biasa perinciannya, hanyalah ilmu faraid. Salat memang wajib. Tapi Allah hanya kata aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikanlah salat dan keluarkanlah zakat. Tak terperinci. Tapi faraid, tuan-tuan, secara terperinci. Yang ketiga, memelihara hubungan silaturahim setelah kematian si mati. Ini kerana kaum keluarga si mati seperti adik-beradik lelaki, adik-beradik perempuan dan sebagainya akan menerima bahagian masing-masing daripada harta si mati. Kalau sekarang kita tidak ada ilmu faraid,
tahu berapa dapat, yang dapat berapa, tentu hati rasa lega. Alhamdulillah, saya dah dapat bahagian saya, adik saya dah dapat bahagian dia, ibu saya dah dapat bahagian ibu. Maka dengan ini tak ada an-niza', pergaduhan di antara adik-beradik. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita ikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Ada satu masalah. Bagaimana sekarang kalau ada di antara mereka mengatakan, baiklah, kita bagi sama rata. Boleh tak boleh? Boleh, asal semua bersetuju. Kalau tak bersetuju, maknanya nanti ada istilah takharuj. Kita ada istilah takharuj. Maknanya, takharuj ini apa? Kita mengeluarkan bahagian ini, kita bincang yang lain. Akan dibagikan pada siapa ini? Okeylah, saya tak akan ambil lah bahagian saya. Maka ini keluarkan dulu, kemudian dibagikan pada siapa. Itu namanya takharuj. Nanti kita akan sampai. Baik. Yang berikutnya, sumber rujukan ilmu faraid. Asas, dalil dan hukum-hukum ilmu faraid diambil daripada 4 sumber, yaitu Al-Quran, seperti yang saya terangkan tadi. Yang kedua adalah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ijma' para ulama serta ijtihad para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh ijtihad sahabat ini tuan-tuan, kita nanti akan mendapati bahawa ibu kalau sekarang yang meninggal, yang ibu adalah boleh dapat 1/3, ya. Seorang ibu boleh dapat 1/3. Kalau sekarang tak ada anak lelaki, tak ada anak perempuan, 1/3. Kemudian 1/3 anjami'il daripada semua harta. Maknanya kiraan dia nanti, andai kata sekarang ada 60.000, 1/3 daripada 60.000 adalah 20.000. 20.000 adalah milik kepada ibu. Kemudian ayah asabah, kemudian isteri ataupun anak, isteri ataupun sekarang suami dapat 1/4 atau dapat 1/2. Tuan-tuan, ini ada perbezaan pendapat antara sahabat Ibnu Abbas dan Zaid bin Thabit. Kemudian yang Zaid bin Thabit mengatakan 1/3 di sini bukan 1/3 daripada semua harta, seluruh harta, tapi ats-tsulusul baqi, 1/3 baki. Maknanya 1/3 setelah diberikan kepada isteri ataupun kepada suami. Bukan kalau sekarang 1/3 ats-tsulusul jami', 1/3 dari keseluruhan harta yang ada. Tapi ats-tsulusul baqi adalah 1/3 daripada apa? Daripada harta setelah diberikan kepada suami atau diberikan kepada isteri. Itu nanti ada istilah itu. Kemudian sahabat Umar memutuskan bahwa ijma' sahabat di sana adalah ats-tsulusul baqi, bukan ats-tsulusul jami'. Kita akan belajar ini. Jadi antara ijma' para kesepakatan para sahabat. Jadi ijtihad para sahabat. Kemudian nanti kita akan sampai kepada masalah mimbariyah. Mimbariyah ini sebab apa? Sebab Ali pada waktu memutuskan, ketika Ali ditanyakan waktu atas dia ketiga ceramah, tanyakan. Karena itu kita akan sampai kepada masalah mimbariyah nanti. Baik, tonton kita teruskan. Teruskan. Kemudian apa tujuan ilmu faraid? Tujuan ilmu faraid ialah untuk mengetahui bagian pusaka yang berhak diterima oleh pewaris. Ialah mengetahui bahagian pusaka yang berhak diterima oleh pewaris. Maksudnya contoh dalam surah An-Nisa.
Tuan-tuan, ini ayatul mawarith. Jadi dalam surah An-Nisa ayat 11 sampai 12, yusikumullahu fi auladikum. Ayat 11 sampai 12, Allah menetapkan berwasiat kepada kalian fi auladikum, dalam bahagian anak-anak kalian. Lizzakari mithlu hadzil unthayain. Anak lelaki mendapat 2 bahagian berbanding anak perempuan. Fa in kunna nisa'an fawqa thnataini falahunna thulutsa ma tarak. Apabila anak itu ada 2 anak perempuan ataupun lebih, 2 ke atas, falahunna thulutsa ma tarak. Maka keduanya ini atau 2 lebih ini dapat thulutsa ma tarak, 2/3 daripada harta peninggalan yang ada. Kalau tak ada anak laki, yang ada anak perempuan saja, ya, falahunna 2 orang atau lebih, falahunna thulutsa ma tarak. Dia mendapat 2/3 daripada harta yang ditinggalkan, ya. Wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Apabila anak perempuan hanya seorang saja, ya, anak lelaki tak ada, maka dia dapat 1/2 daripada harta pusaka. Wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Dan untuk kedua ibu bapa, ya, kedua ibu bapa, dia mendapat 1/6 dari harta peninggalan apabila ada anak. Apabila ada anak. Ini maknanya ketetapan yang telah Allah tetapkan dalam Al-Quran. Fa illam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Apabila sekarang tak ada anak, tak ada anak laki tak ada, anak perempuan tak ada, wa warithahu abawahu, kedua orang tuanya mewarisi, fali ummihi thuluth, maka ibunya dapat 1/3. Ini tuan-tuan, alasan Ibnu Abbas mengatakan bahawa ibu dapat 1/3 dari keseluruhan sebab Allah tak kata fali ummihi ats-tsulusul baqi. Kata Zaid apa? Betul. Tapi Allah pun tak kata bahawa di sana adalah ada ats-tsulusul jami'. Sebab apa tuan-tuan? Umar bin Khattab mengatakan ats-tsulusul baqi dalam kes itu. Jadi ayah, ibu, isteri, ataupun ayah, ibu, suami. Sebab kalau sekarang thuluthul jami', maka bahagian siapa? Suami, ibu dan isteri, ibu dan ayah sama. Sedangkan Al-Quran mengatakan lizzakari mithlu hadzil unthayain, bagian lelaki lebih daripada bagian perempuan. Baik. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Apabila sekarang ada adik-beradik, fali ummihi sudus, maka ibunya mendapat 1/6. Min ba'di wasiyati yusi biha audain, setelah wasiat dilaksanakan. Tuan-tuan, ini adalah di antara apa? Dalil-dalil yang berkenaan dengan ilmu faraidnya, dengan ilmu faraid. Jadi dengan demikian, maka belajar ilmu faraid kita dapat mengetahui bahagian pusaka yang akan diberikan. Anak dapat berapa, suami dapat berapa, ibu dapat berapa. Tapi ini tuan-tuan, yang kita perlu perhatikan di sini, ibunya ibu kepada si mati, ibu kepada si mati, ayah kepada si mati, isteri kepada si mati, anak kepada si mati, adik-beradik kepada si mati. Kemudian berikutnya, skop ilmu faraid. Skop ilmu faraid ialah harta pusaka itu sendiri. Jadi, objek daripada ilmu faraid, maudhu' ilmu faraid, tajuk yang dibincangkan dalam ilmu faraid adalah harta pusaka itu sendiri. Maknanya apa tuan-tuan? Kalau sekarang ada orang meninggal, ada ahli waris, tapi tak ada harta yang ditinggalkan, maka faraid tak akan berlaku. Sebab apa? Tajuk yang dibincangkan dalam ilmu faraid adalah harta pusaka. Yang mati ada.
Yang meninggal ada, ahli waris ada. Tengok-tengok, zero. Tak ada apa yang nak dibagikan, maka tak akan ada pembagian harta pusaka. Atau sekarang ahli waris, ya, tak ada yang mati. Ayah hidup lagi situ kan. Anak nak bagikan tak boleh. Ayah mesti marah. Betul tak? Dan nanti kita akan bincang tentang rukun-rukun faraid, rukun-rukun harta pusaka. Di antaranya adalah hayatul waris, orang yang mewarisi mesti hidup, mautul muwaris, orang yang diwarisi mesti mati. Kalau sekarang anak jumpa dengan tuan-tuan, ayah ada berapa? Apa? Harta. Okey, ayah ada dalam tabungan, tak banyak, 200,000 je dia kata kan. Okey. Mak dapat 1/6. Abang dapat sekian gitu. Dapat asabah ya dia kata. Yang adik perempuan saya ni ya, ikut pada saya asabah juga ayah. Agak-agak tuan-tuan marah tak? Marah sebab apa? Belum meninggal dah akan dibagikan harta warisan. Itu bukan harta warisan tuan-tuan kan? Harta kita dia pandai-pandai sebab dia baru belajar itu kan. Tuan-tuan, saya mula-mula belajar dulu kan. Kira. Tengok ustaz bagi saya buang kan. Yang meninggal itu yang saudara kepada yang meninggal. Nah, saudara kepada yang meninggal. Ibu kepada yang meninggal. Maknanya dia kata, kalau kamu mati, dia kata, ibu kepada kamu yang dapat warisan. Jadi, kadang-kadang kita confuse kan. Ibu kepada siapa? Mesti ibu kepada si mati. Ayah kepada si mati. Sebab kadang-kadang ada anak dulu meninggal, ayah meninggal kemudian. Maka yang mendapat warisan adalah ayah. Tapi kebanyakan ayah dulu yang meninggal, baru anak yang meninggal. Itu kebanyakan. Okay, contoh sekarang teman-teman. Contoh sekarang yang baru meninggal ni, yang tragedi bas yang di Gerik itu kan, Tasik Banding itu, 15 orang kan. Dah meninggal. Ada tak dia punya tabungan? Harta dia ada? Ada. Siapa yang akan mewarisi? Ayah dia, ibu dia, kan? Adik-beradik dia. Oleh kerana itu nanti akan ada bahagian dia. Itu perlunya kita belajar ilmu faraid. Berdasarkan ilmu kita membagikan harta. Okey, baik. Sekarang definisi harta pusaka. Tuan-tuan, apa yang dimaksud dengan harta pusaka? Baik. Harta pusaka ialah semua harta yang ditinggalkan oleh si mati selepas kematiannya. Saya ulangi balik ya. Semua harta yang ditinggalkan oleh si mati selepas kematiannya. Sama ada harta boleh alih seperti emas perak, mata wang dan perabot, ataupun harta tidak boleh alih seperti tanah, rumah dan sebagainya. Kesemua ini termasuk dalam definisi harta pusaka dan wajib diberikan kepada mereka yang layak. Harta tuan-tuan, ada yang bergerak, harta bergerak, ada harta yang tak bergerak. Harta yang bergerak ini adalah seperti emas, perak, tabungan kita, tabungan tuan-tuan dalam tabung haji ke dalam mana, itu harta bergerak yang tunai lah. Harta yang tak bergerak adalah seperti al-iqar, tanah, rumah, dan lain-lain. Yang ditinggalkan oleh si mati. Contoh tuan-tuan, kalau ambil yang kecil lah. Baju arwah. Kain arwah. Kopiah dia. Itu masuk dalam harta warisan. Harta pusaka yang wajib dibagi kepada ahli waris. Contoh. Ada di antara ahli waris, dia tak faham dan tak tahu harga motor arwah. Contoh kan. Motor memanglah tahun 60-an. Ketika arwah masih ada budak muda nak beli 10,000 macam tu kan. Atau nak beli 2-3 ribu. Kemudian
apa nama abang ah. Tak apalah, saya nak ambil motor ini saja dia. Tak apa dia ambil. Sebab tahu harga. Tak boleh kecuali sekarang antara mereka bersepakat. Redha kalau ini untuk abang. Sama seperti baju tuan. Semua mesti ada persetujuan ahli waris. Tak boleh ambil macam itu aja. Tak boleh saya ambil lah belanga ni apa nama? Kuali yang besar ni. Kalau dia mungkin buka kantin. Dan kuali ini adalah mahal sebab dia besi dia tebal tu kan. Tak boleh. Kena semua persetujuan ahli waris kalau ingin dibagikan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab itu adalah termasuk harta pusaka. Termasuk harta pusaka. Yang mesti dibagikan ikut faraid dia. Ikut bahagian-bahagian dan ketetapan dia. Kecuali sekarang ahli waris yang lain tak apalah. Alung lang beritahu benda ini untuk sekarang pakaian ayah semua. Kalau Alung nak ambil lah bagi pada siapa bagilah agar menjadi apa? Pahala untuk arwah ayah dalam kubur, tak masalah. Tapi sekarang kalau sekarang tuan-tuan kita pakai apa nama sampin 100-150 dah mahal tuan-tuan kan. Ada orang pakai sampin tuan-tuan harga 5,000. Harga 10,000 tuan-tuan. Kalau adik-beradik tak tahu, tak apalah, hang ambil lah dia lah. Kalau ngambil lah ni kan. Dapat 2-3 tahun, kawan dia itu sampin ayah kamu. Kamu tahu tak harga di berapa? 10,000 baru merasa 10,000 kan. Itu oleh karena itu kena ada kesepakatan dan kena transfer. Itu kan. Untuk ayah awak, arwah dulu kan. Mana boleh ni? Dulu abang awak dapat kan? Kau tahu jual berapa? 5,000. Padahal kalau ikut tahun tuan-tuan, tahun 60 Honda tetapi orang banyak suka. Apalagi kesepakatan Vespa yang lama-lama tu. Dia modify balik, beli 1,000 boleh jual dalam 3-4,000. Ada peminat macam tu kan. Kemudian ada peminat. Ini apa nama motor arwah tu saya dulu ni kata. Nombor lah memang betul lah. Saya kecil-kecil dulu ikut motor ni. Tak apalah nak jual berapa dia kata. 10,000 pun saya ambil. Sebab dia bagi dia adalah ada apa nama kenangan history. Maknanya sejarah dengan motor ini. Dia kemudian dah banyak duit. Tak apalah ini atur saya. Nak berapa bagi tahu lah dia. Kalau orang yang pandai, awak nak berapa? 10,000 lah saya bagi. Okey, bagilah. Padahal kalau jual biasa 5,000 mungkin tak laku. Itulah maknanya masuk dalam harta warisan. Ya. Perlu. Harga pasaran. Ini biasanya adik-beradik anak-anak akan tahu dia. Mesti ayah cerita. Arwah cerita kan. Ini pernah. Atau kawan dia cerita. Ini. Kesepakatan baru jual. Ya, Tuan Ji. Ya. Boleh. Mesti macam itu sepatutnya. Nilai keseluruhan. Boleh asal kesepakatan lah. Tapi sekarang yang tak boleh tadi kalau sekarang jangan tak sepakat. Tapi biasanya kalau benda mahal ini tuan-tuan, kain yang mahal semua orang tahu. Ini lah macam tu kan. Ini sampin ini 5,000 macam tu kan. Ini 10,000. Betul. Oleh karena itu biasanya kalau sekarang semua datang kan. Semua datang, dah habis semua, kumpul kat rumah balik. Okey. Alung sekarang duduk kat Johor kan. Dia contoh kat Brunei macam-macam tu kan. Itu kalau kesepakatan sekarang harta aja ni, pakaian ini. Macam mana kita nak itu? Okeylah, nanti kita bincang dalam grup macam tu kan. Kalau sekarang kan mudah kan. Kita bincang dalam grup WhatsApp. Boleh tak masalah?
Iya, ya. Ahli waris. Ah, betul. Sama juga, sama juga. Macam ni jadi tuan. Okey, sekarang macam ni. Sekarang ni macam ni. Harta sekarang dinilai semua. Kain, baju, semua ni kan dinilai 10,000. Atau 9,000 lah mudahkan. 9,000. Yang ada ahli waris yang pertama adalah dua orang anak, perempuan, dan seorang ibu, contoh kan. Maka ibu ni berarti lebih sedikit daripada anak kan. Sebab anak 2/3. Ibu 1/6. Sebab ada anak 2 orang tadi. Semaknanya apa? Semua ini kena sepakat. Nak macam mana? Setelah sepakat, okey, dihargakan, dinilaikan, value dia sekarang sekian, itu yang kita kena sepakat. Adapun pembahagian ikut yang 1/6 dengan 2/3 tadi. Ada tu. Lepas kita nilai harta tadi, baru sekarang kita bagi. Ikut bahagian yang ada. Ya, maknanya, dua orang anak perempuan tadi ni, dia bukan dominan ni. Walaupun dia bahagian 2/3, kalau sekarang ibu tak setuju, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Macam tu. Kena sepakat dulu nilai baju dan kain yang peninggalan arwah ini berapa. Tapi ini jarang dilakukan. Biasanya, adik-beradik biasanya tak apalah. Kan? Saya serahkan pada Alung lah. Bagilah mana-mana. Kemudian abang yang sulung pun tak apalah. Kita sedekahkan siapa antara kita dulu. Siapa yang nak ambil lah. Kemudian kalau nanti tak nak, boleh bagi kepada yang lain. Betul, betul. Oleh bagian masing-masing tadilah. Betul, kalau kita jual, memang uang itu yang dibagikan, bukan kain tadi. Boleh. Boleh. Tapi ikut bagian dia tadi. Ya tuan. Dua per tiga. Baitul Mal. Itu Baitul Mal. Oleh karena itu, saya pernah bagi tahu sini kan. Oleh karena itu, Baitul Mal baginya pada Baitul Mal. Oleh karena itu ada yang menghela, yang buat hela. Sebelum dia meninggal, dah hibahkan dulu untuk mengelak diberikan kepada Baitul Mal. Kalau untuk mengelak daripada ini, hukumnya haram. Boleh mengelak tak apa. Boleh. Tapi kalau untuk mengelak daripada ketetapan faraid yang Allah tetapkan, tak boleh. Tak boleh. Dan ingat, Allah akan apa? Allah akan bagilah bagian dia. Oleh karena itu, jangan niat kita mengelak daripada hukum faraid, itu tak boleh. Kadang-kadang setengahnya anak saya perempuan semua. Kalau sekarang saya tak hibah sekarang, adik-beradik saya dapat. Padahal dia tak pernah datang sini. Tak mau macam tak mau. Kan? Kalau nanti akan dapat siapa? Kalau sekarang ada, kalau sekarang itu, kalau sekarang apa nama tak ada, ahli waris semua tak ada, yang ada adik-beradik laki dia, contoh kan? Maka adik-beradik dia yang laki dapat bakinya. Kalau dia akan menjadi asabah. Akhun sakit, adik-beradik seibu sebapa, dia akan dapat asabah. Kalau semua adik-beradik tak ada, maka baru Baitul Mal. Kadang-kadang nak mengelak harta dia dapat kepada adik-beradik dia, maka dia hibah. Kalau macam itu dia tak boleh lah. Cara mereka boleh, tapi tak boleh dari segi apa? Dia mengelak daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Ya.
Tak, kalau rumah-rumah saja lah, perabot lagi satu, ya Allah. Ya. Perabot kena bagi, tuan-tuan. Perabot kena bagi, ya. Perabot kena bagi. Okey, rumah ini saya hibahkan kepada anak perempuan saya. Hibah. Hibah ini bukan wasiat. Dia tak boleh wasiat. Sebab tengok adik-beradik dia, anak-anak dia, semua ada anak 5 orang. Ha? Ini yang perempuan inilah yang jaga. Dari A sampai Z, yang lain semua ke luar negara semua kan. Tak apalah. Aku bagilah rumah ini untuk anak saya yang perempuan ni kan. Dia bagi bar semua dah selesai ke tukar nama. Itu rumah saja. Perabot kena bagi. Perabot yang ada dalam rumah itu kena bagi, tuan-tuan. Itu masuk dalam harta warisan. Ada yang sini kan? Perabot rumah itu kecuali dia kata, rumah ini aku hibahkan kepada anak perempuan saya beserta isinya sekali. Tengok isi ada apa? Biasanya yang masuk isi yang galib lah. Isi maknanya lemari semua itulah. Okey. Sekarang masalahnya, adakah uang pencen masuk dalam harta pusaka? Adakah uang pencen masuk harta pusaka? Adakah sekarang insurans masuk dalam harta pusaka? Ini dia. Agak-agak tuan-tuan, wang pencen masuk dalam harta pusaka ke tidak? Tak ya? Oleh kerana itu kita kena faham betul-betul di sini bahwa harta pusaka ialah semua harta yang ditinggalkan oleh si mati selepas kematiannya. Sama ada harta boleh alih selepas kematiannya, sama ada harta boleh alih seperti emas, perak, mata wang dan perabot, ataupun harta tidak boleh alih seperti tanah, rumah dan sebagainya. Kesemua ini termasuk dalam definisi harta pusaka dan wajib diberikan kepada mereka yang layak. Tuan-tuan. Baik. Di sini saya bacakan ya. Bacakan. Uang pencen. Hukum uang pencen. Uang pencen, KWSP, dividen saham dan hutang si mati adakah termasuk dalam harta pusaka? Saya bacakan. Permasalahan antara kewajipan yang perlu disegerakan selepas kematian seseorang ialah membagi-bagikan harta pusaka. Seringkali berlaku pertelingkahan dalam masyarakat mengenai hal pembagian harta seperti berikut ini. Yang pertama, adakah uang simpanan itu, uang pencen termasuk harta pusaka, insurans si mati, uang pampasan si mati, KWSP, uang simpanan bank, kutipan sewa dan harta si mati, hutang si mati yang telah dibayar, kemudian dividen. Kan? Keputusan Musyawarah Jawatan Kuasa Syariah Negeri Perak. Keputusan Musyawarah Jawatan Kuasa Syariah Negeri Perak, Musyawarah Jawatan Kuasa Syariah yang bersidang pada hari ini 16 Rabiul Awal 1420 Hijriah bersamaan 29 Julai tahun 1999, buat kali ke 146 berpandangan. Yang pertama, uang pencen si mati adalah bukan harta pusaka. Sebab apa? Sebab dia adalah hadiah, penghargaan daripada kerajaan kepada pesara yang bekerja dengan kerajaan. Atau sekarang kalau dia bekerja dengan syarikat swasta, adalah hadiah kepada kepada isteri dia, kepada balu si mati. Di antaranya yang ada pencen dulu waktu mula-mula saya sini ini adalah Milo kan, Milo ada pencen dulu yang bekerja dengan Milo kan. Kemudian Telekom, TNB dan lain, maknanya bukan syarikat swasta pun dia kadang ada yang ada pencen. Jadi wang pencen itu tak termasuk dalam harta pusaka. Jadi tak boleh anak menuntut, mak, saya lagi banyak mak. Saya dapat sabar mak, sekarang pencen ayah ada 6,000 macam tu kan. 6,000 mak 1/6 saja 600 lah mak. Kan? Saya dengan adik-adik sekian lah mak. Pak wang pencen itu
tak masuk dalam harta pusaka. Kemudian wang premium insurans si mati adalah harta pusaka. Manakala wang ganjaran adalah bukan harta pusaka, ya. Kemudian wang pampasan si mati bukan harta pusaka. Kalau ada pampasan bukan harta pusaka. Itu adalah untuk isteri ataupun suami. KWSP adalah harta pusaka. KWSP adalah harta pusaka. Penama di sana biasanya hanya sebagai pemegang amanah. Jadi pemegang amanah kena bagikan kepada siapa tuan-tuan? Kepada ahli waris ikut bahagian masing-masing. Ya, ikut bahagian masing. Kecuali sekarang, ya, arwah bagi tahu KWC Abah ni memang untuk ibu kamu lah dia. Memang untuk ibu kamu, itu lain lah. Kemudian wang simpanan bank si mati adalah harta pusaka. Selain wang faedah, yang faedah dia bukan. Kemudian kutipan sewa dari harta si mati adalah termasuk harta pusaka. Hutang si mati yang telah dibayar termasuk dalam harta pusaka. Hutang si mati yang telah dibayar termasuk dalam harta pusaka. Dividen amanah saham nasional, amanah saham SB ini termasuk dalam harta pusaka. Maknanya ini tuan-tuan, sekarang arwah ni menggadaikan emas, atau menggadaikan harta barang-barang berharga tuan-tuan, kemudian meninggal, ditebus kan? Tebus. Maka dia masuk dalam harta pusaka. Contoh abang sulung kata, abang sulung kata, aku tebus dulu. Nanti ditolak. Daripada apa tuan-tuan? Daripada duit yang dibuat menebus tadi. Atau sekarang, sekarang dah sekian bulan, sekian tahun ni, so sekarang emas ni harganya sekian. Boleh ambil harga emas itu dan dibagikan ikut faraid yang ada. So rasanya sampai sini dulu tu. Atau kalau ada pertanyaan, dan tak ada, kita akhiri sampai sini dulu. Yang mana? Secara fiqh boleh tu. Secara fiqh boleh. Elah tu boleh. Tapi yang tak boleh itu, yang tak boleh kalau sekarang kita mengelak daripada untuk memberikan harta pusaka kepada yang semestinya, itu tak boleh. Dan nak hibah-hibah je, jangan sekarang kita tujuan untuk mengelak daripada faraid itu tak boleh. Tujuan nak mengelak dari faraid itu tak boleh. Takut Allah bagi yang contohlah. Kalau bagi bos semua buat ni kejadian. Saya dapat aduan 3-4 orang. Bagi pada anak, bagi hibah. Rumah nanti ni. Apa yang berlaku tu? Ibu bapa dia yang bagi hibah tadi duduk rumah sewa. Sebab apa? Tak bagi pada anak. Anak kata, mak ayah, ni rumah saya. Geran dah tukar dia. Yang saya jumpa 3-4K lah. Saya bagi tahu lah. Allah takdirkan awak macam ini, kena terima itu ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima. Macam mana? Syarat? Hibah bersyarat. Lepas meninggal baru tukar. Itu macam wasiat. Kalau hibah bersyarat, boleh kok, tapi hibah bersyarat. Saya kena study balik lah. Tapi ini 4 orang lah. 4 orang, keluarga. Dia kena keluar dari rumah dia. Sebab hibah. Saya tanya dia, yang seorang dia bilang, abang buat macam ini sebab apa? Yalah, Ustaz, saya tak ada anak lelaki. Saya tak ada anak lelaki. Jadi maksud saya, biar besok anak saya semua dapat. Kalau saya meninggal, mesti yang dapat ini sebuah lah. Itu yang ini, sebab kesalahan abang. Gitu.
Jalan abah gitu. Apa salahnya? Pak abah, tujuannya agar adik-beradik abah yang laki tak dapat. Sedangkan itu ketentuan daripada Allah. Ini abang kena terima akibat abang. Oleh karena itu saya katakan tadi, kena terima ini ada takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah bagi pahala lebih kepada itu je. Nak macam mana tuan-tuan? Dah kena keluar sebab apa? Sebab rumah dia dah diberikan kepada anak dia hibah. Kadang-kadang walaupun bukan karena anak dia, mungkin menantu dia. Ini dah milik adik lah, milik awak dah. Ini tengok, yang macam-macam lah kan. Oleh karena itu tuan-tuan, kita ikut apa yang telah Allah tentukan. InsyaAllah keberkatan akan ada kepada kita. Sekian, salah silap, mohon maaf. Dan minta maaf kan, malam ini tak ada apa nama, tak ada. InsyaAllah pertemuan yang akan datang kita akan sampai kepada siapa senarai ahli waris dari laki dan perempuan. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'uluman tanfa'una. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana srif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Maulana da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Tuan-tuan, saya sebenarnya suka macam ini.